Seringkali kita mendengar mengenai kewangan patuh syariah. Namun sejauh mana kita benar-benar memahami maksud di sebaliknya? Bual Biz bersama tetamu istimewa Ketua Perbankan Islam BSN, Tuan Muhammad Sufian Madnan. Terima kasih Tuan kerana sudi bersama kami di Bual Biz. Mungkin kita boleh mulakan perbincangan kita dengan mengenal pasti apa sebenarnya yang didefinisikan sebagai kewangan patuh syariah. Okay. Terima kasih dan Assalamualaikum dan selamat petang. Kita berbincang berkenaan dengan kewangan patuh syariah. Betul. Yang dimaksudkan dengan kewangan patuh syariah itu semestinya ialah merupakan produk ataupun perkhidmatan yang ditawarkan berlandaskan kepada hukum hakam yang telah ditetapkan oleh syarak. Bermakna setiap produk ataupun perkhidmatan itu mestilah berdasarkan kepada ketetapan yang telah ditetapkan daripada sudut kontraknya, daripada sudut pelaksanaannya, termasuklah segenap aspek operasi produk dan perkhidmatan itu sendiri, benar-benar menepati kehendak syarak. Okay. Sejauh mana perbezaan antara kewangan patuh syariah dengan kewangan sedia ada ataupun yang konvensional? Daripada sudut perbezaan, kalau boleh kita melihat dari aspek sistem, yang mana sistem kewangan Islam ini mempunyai kerangkanya sendiri. Dilaksanakan dalam sebuah kerangka yang mempunyai kawal selia, ataupun kita panggil sebagai urus takdir yang tersendiri. Dipantau oleh autoriti, badan yang berautoriti dalam negara kita ini, iaitulah Bank Negara Malaysia sendiri, yang mana di sana ada suatu badan yang dipanggil sebagai Syariah Advisory Council. Iaitulah badan pemantau yang memantau daripada sudut sistem pelaksanaan perbankan Islam di Malaysia. Tidak cukup dengan itu, setiap institusi yang menawarkan produk atau perkhidmatan patuh syariah ini diwajibkan untuk mempunyai badan pemantau dan penasihat syariah sendiri yang sebenarnya melaporkan diri kepada badan pemantauan oleh bank negara. Ini bermakna tidak terkecuali bagi kita di BSN sebagaimana contoh kita mempunyai suatu jawatan kuasa syariah yang dianggotai oleh ahli akademik, para pensyarah dan juga termasuk di kalangan pengamal industri sendiri. Jadi bermakna daripada sudut sistem kawal selianya begitu, maknanya semua produk perkhidmatan termasuklah apa-apa saja bentuk, termasuklah iklan-iklan yang nak dikeluarkan di media dan sebagainya mesti melalui badan pemantau yang disebutkan tadi. Untuk memastikan di sana kesemua perkara-perkara yang digariskan tadi itu menepati kehendak syariah. Ada hukum hakam di sebalik setiap perkara. Maka sudah semestinya ia berbeza. Dan seterusnya daripada sudut produk juga berbeza. Daripada sudut produk sebagaimana contoh produk perbankan Islam ataupun produk patuh syariah ini mempunyai kontrak-kontrak tertentu. Dengan sebab itu, kalau kita lihat kepada produk perbankan Islam, ada istilah-istilah tertentu. Kalau contoh-contoh sebelum daripada ini, produk perbankan Islam ini ada terma-terma Arab di situ. Contohnya, satu ketika dulu kita di BSN pun kita mengamalkan seperti mana Al-Aiman contoh dia, untuk menggambarkan bahawa produk itu adalah produk Islami. Tapi ketika ini sejajar dengan rebranding BSN ini, kita telah pun mengubah sedikit kaedah penjenamaan kita. Dan satu cara bagaimana kita nak mengenal sama ada produk perbankan itu Islamik ataupun tidak ialah melalui italic I di belakangnya. Sebagai contoh, personal financing I di belakang dia. Is a home financing I di belakang dia. Bercakap mengenai produk-produk patuh syariah ini, mungkin tuan boleh ceritakan sendiri tentang produk-produk yang belakangnya ada italic I ini. Contoh-contoh produk. Okey, sebagaimana contoh kalau kita boleh melihat produk pembiayaan perumahan. Kalau dalam produk konvensional, kontrak yang digunakan adalah kontrak pinjaman. Dengan sebab itu, straight away kita akan menandatangani dokumen ataupun perjanjian pinjaman. It's a loan agreement.
Tapi dalam kontrak Islamik sebagaimana contoh, dia mestilah melalui suatu mesti ada hubung kait yang berbentuk perniagaan. Kerana di dalam Islam itu, dalam syariah itu, antara elemen yang dirang ialah elemen riba. Betul. Riba ataupun kita kenali sebagai interest. Mm-hmm. Memberikan pinjaman dan mengenakan charge ke atas pinjaman. Itu, that is a simply, we call it as interest. Jadi mesti ada jual beli. Dengan sebab itu berlakulah jual beli di antara pihak bank dan juga pihak pelanggan, mm-hmm. pembeli. Dan hari ini kita ada kontrak yang terbaru sebagaimana contoh, kontrak tawaruk contohnya. Tawaruk. Menggunakan CPO, minyak sawit mentah, sebagai aset pendasar. Maknanya berlaku di situ jual beli, kemudian daripada jual beli komoditi itu, kita raise cash. Dan dengan cash itulah kita membiayai pembelian perumahan oleh pembeli ataupun pelanggan. Okey, kalau tadi tuan ada bercerita tentang perbezaan antara konvensional dengan patuh syariah, dan kita sebenarnya bercakap tentang interest rate. Kalau interest rate ni, kadar pinjaman ni ramai orang sebenarnya minat. Perbezaan ketara antara produk kewangan patuh syariah adalah tentang BR-nya, base rate dia. Mungkin boleh ceritakan. Daripada sudut rate ni, dia ini adalah merupakan aspek pricing, iaitu bagaimana bank menentukan ataupun meletakkan harga. Boleh saya katakan pada hari ini perbankan Islam dan juga perbankan konvensional menawarkan kadar yang sangat kompetitif. Kita punya rate, alhamdulillah setakat ini kita mampu bersaing dengan memberikan kadar yang sama diberikan, kompetitif dengan perbankan konvensional. Kita sedar satu ketika dahulu sebagaimana contoh, bila mana perbankan Islam menawarkan pricing ataupun rate yang agak sedikit tinggi, ini menjadi suatu sentimen masyarakat melihat mahal pula perbankan Islam ni, dia kata kan. Tapi pada hari ini kita melihat ia sudah pun berada pada tahap yang sangat kompetitif. Sebagai contoh, kita di BSN pun produk pembiayaan Islami dan perbankan konvensional ditawarkan pada harga yang sama. Bagaimana pula dengan sambutan yang sama? Kalau sambutan daripada orang awam, kalau mungkin sambutan itu lebih kepada orang Islam ataupun orang yang bukan Islam? Daripada sudut sambutan, pengalaman industri dan juga pengalaman kita di BSN, di peringkat non-Muslim, sambutan kepada produk-produk perbankan Islam kita meningkat. Sebagaimana contoh, kita ada sijil simpanan premium, SSP, yang merupakan produk patuh syariah sepenuhnya. Dia adalah produk simpanan, kita menyimpan dalam bentuk sijil. Sijil simpanan premium ini, yang mana kita buat kempen secara besar-besaran. Yang ini yang boleh menang kereta juta, tu kan? Ya, betul. 7 jutawan, 7 juta ringgit, 7 bulan. Wow. Daripada Jun hingga hujung tahun ini. Bahkan pemenang kita, jutawan yang dilahirkan melalui SSP ini, ada yang di kalangan non-Muslim. Begitu juga dengan produk-produk pembiayaan. Sambutan dan permintaan di kalangan non-Muslim kita. Melihat produk-produk pembiayaan Islam ini satu produk yang boleh diterima. Baik oleh mereka ini. Penerimaan bagi rakyat Malaysia yang bukan Islam adalah baik. Namun saya nak tertanya juga bagaimana pula dengan orang Islam di Malaysia? Kalau kita lihat, kita sebenarnya negara yang majoritinya beragama Islam. Betul. Sambutannya pula bagaimana? Bercakap dalam aspek kita sebagai Muslim, sebenarnya bagi kita yang Muslim ini, mencari yang halal itu adalah satu kewajipan. Betul. Kita memang diajar dan dididik sejak daripada kita kecil untuk mengutamakan halal haram. Cuma dulu, satu ketika dulu, kalau kita mengimbau sedikit ke belakang, pemahaman masyarakat kita di Malaysia bila menyentuh tentang halal haram ini, lebih kepada hal ehwal makan dan minum saja. Itu sangat sangat dititik beratkan kalau di Malaysia. Dengan sebab itu sensitiviti sangat tinggi. Bila kita ada isu halal pada sekian-sekian makanan contohnya, maka kita akan mudah
viral, orang kata cepat saja benda tu. Tapi sebenarnya konsep halal haram ini termasuk semua sekali. Termasuklah urusan kewangan. Bagaimana kita menyimpan, di mana kita membuat pelaburan, bagaimana kita membuat pembiayaan. Jadi maknanya bagi kita sebagai umat Islam, tanggungjawab kita untuk mencari apatah lagi dalam hari ini, kita ada lebih daripada 27 buah institusi di Malaysia yang menawarkan lebih daripada 100 produk. Termasuk unit amanah, termasuk simpanan, pelaburan, pembiayaan, kan? Dan bermakna di situ ruang terlalu banyak, untuk bukan lagi kita membuat pilihan, tetapi memang menjadi kewajipan. Okey, saya tengok pelbagai cabaran yang dilalui. Sebenarnya apa betul-betul cabaran yang paling getir yang dilalui oleh institusi perbankan Islam? Bercakap soal cabaran ini, yang pertama sekali semestinya penerimaan. Penerimaan. Iaitu kefahaman masyarakat kita terhadap sistem pelaksanaan patuh syariah ini. Kalau dulu waktu awal-awal diperkenalkan, sebagaimana contoh 1963 kita ada lembaga tabung haji. 20 tahun selepas itu kita ada Bank Islam Malaysia. Adakah 83. Kita masih sebenarnya adakah kita masih berada dalam tempoh macam nak mengeducate atau create awareness, ataupun kita sebenarnya sudah melepas? Saya kira hari ini kita sudah melepasi tempoh itu. Kerana pada hari ini sambutan yang diberikan oleh masyarakat, baik Muslim dan non-Muslim, kepada produk-produk patuh syariah ini sudah dikira amat membanggakan. Kiranya mereka sudah ada ilmu dan maklumat tentang ini bukanlah sesuatu perkara yang asing bagi mereka. Kalau mengikut satu laporan sebagai contoh, kita punya Islamic asset, perkembangan dalam aset Islamic di Malaysia sudah berada pada tahap 27%, melebihi, bahkan melebihi target yang ditetapkan oleh Bank Negara, iaitu sekitar 15-20%. Maknanya dia berkembang dengan lebih cepat. Maknanya fasa penerimaan ini telah pun sampai masa dia. Cabaran kepada institusi penyedia produk patuh syariah, termasuk kami di BSN mestinya, ialah untuk mengambil kesempatan daripada sambutan ini untuk menyediakan perkhidmatan yang terbaik, produk yang terbaik, untuk menyediakan mungkin menggunakan teknologi dalam produk-produk perbankan Islam. Okey, saya sebenarnya tertanya juga, apa sebenarnya langkah kerajaan ataupun syarikat-syarikat swasta, BSN misalnya, bagi memastikan sumber manusia yang pakar dalam menyelidik atau menyelaras kewangan patuh syariah ini? Usaha-usaha banyak telah pun dilakukan oleh pihak-pihak yang berwajib, antaranya pihak kerajaan. Menyediakan berbagai-bagai bentuk program, contohnya Bank Negara dan juga Suruhanjaya Security. Ada program-program tertentu untuk melahirkan bakat-bakat baru. Kita ada graduate scheme untuk Islamic Capital Market, contohnya. Kita juga ada F-Step di Bank Negara, contohnya. Dan di peringkat institusi pengajian tinggi juga, kalau dapat kita perhatikan, hari ini telah banyak ditawarkan kursus-kursus bidang-bidang berkenaan dengan kewangan dan perbankan Islam. Jadi maknanya usaha baik daripada semua pihak ini yang berganding bahu untuk menyahut seruan dan juga saranan kerajaan kita Malaysia untuk menjadikan Malaysia sebagai hub kewangan Islam. Mereka telah pun mengambil inisiatif yang sebaiknya. Memang pada ketika ini kita tidak nafikan daripada sudut talent itu kita ada sedikit ada sedikit ruang yang perlu kita baiki. Kerana tidaklah kita katakan kekurangan talent, tetapi oleh kerana kewangan Islam ni adalah bidang yang agak-agak baru. Dia memerlukan fatwa-fatwa yang baru dan dia memerlukan pendekatan-pendekatan yang baru.
Mungkin kita memerlukan talent yang sesuai. Okey, mungkin sedikit saja. Apakah penambahbaikan yang perlu dilakukan demi menjadikan Malaysia sebagai hub kewangan patuh syariah? Okey. Kalau kita melihat kepada kedudukan Malaysia pada hari ini, so memangnya kita adalah merupakan negara contoh. Betul. Kan? Kalau ikut kepada prestasi pengeluaran sukuk, Malaysia is number one. 65% sukuk issuance is di Malaysia. Jadi penambahbaikan yang selebihnya ialah mungkin yang pertama sekali adalah merupakan awareness. Kesedaran dan pendedahan awal. Usaha yang saya sebutkan tadi telah pun dibuat, tapi kalau boleh kita kembangkan lagi. Sebagai contoh, maknanya pendidikan awal ini diberikan kepada peringkat sekolah contohnya. Berkenaan dengan kewangan Islam, perbankan Islam, patuh syariah, mula diajarkan di sekolah-sekolah mungkin. Kemudian yang kedua daripada sudut pelaksanaan dan penyeragaman undang-undang. Maknanya perbankan Islam dan kewangan Islam ini juga memerlukan sokongan undang-undang yang sedia ada, kerangka undang-undang sedia ada. Maka penyelarasan itu perlu dibuat supaya undang-undang kita seragam. Boleh untuk memperkuatkan lagi pelaksanaan kewangan patuh syariah di Malaysia. Baiklah, nampaknya itu saja masa yang kita ada. Terima kasih tuan kerana sudi bersama kami di Biz Malaysia pada hari ini. Biz Malaysia tidak akan bersiaran pada hari esok. Ini kerana bersempena dengan Hari Kebangsaan. Sebarang pertanyaan anda boleh melayari Facebook, Twitter dan Instagram Biz Malaysia seperti tertera. Saya Helena Pahlawi, selamat menyambut Hari Kebangsaan yang ke-59. Assalamualaikum dan salam sejahtera.